hanya mengucap 5 minit saja. Dua laporan yang saya ingin buat dekat sini. Nombor satu ialah sejak Pakatan Rakyat menjadi kerajaan di negeri Selangor, apa yang kita baca dalam surat khabar dan juga pihak media ialah bahawa pelaporan telah pun jatuh di Selangor sejak Pakatan Rakyat menjadi kerajaan. Di sini saya dapat satu statistik yang fresh from oven lah, yang baru daripada Maida. Dari segi pelaporan dari segi perkilangan di semua negeri di seluruh Malaysia, sini saya ingin mengumumkan bahawa setakat dari Januari, bulan Januari sehingga September, pelaporan kerajaan negeri Selangor adalah dari segi dalam sektor perkilangan ialah 6.53 bilion ringgit, nombor satu di seluruh Malaysia. Sebenarnya sejak kita jadi kerajaan, kita lihat kerajaan pusat, mereka cuba sedaya upaya untuk mengalih semua pelaburan asing ke Zon Iskandar di negeri Johor. Kita lihat pelaburan yang termaktub di Maida ialah di negeri Johor ialah hanya 3.57 bilion saja, setengah daripada jumlah pelaburan negeri Selangor. Jadi saudara-saudari yang sekalian, jangan percayalah apa yang dilaporkan dalam utusan Malaysia TV3 RTM. Tak guna kerana semua ini diputarbalikkan. Ini adalah fakta, ini statistik yang terbaru yang saya ada, yang saya boleh baca kepada saudara-saudari. Jadi isu kedua yang saya ingin petangkan ialah sebenarnya semalam bila saya baca surat bila saya baca Malaysia ini ya, laporan dalam Malaysia ini bahawa polis akan patahkan permit pada malam ini. Saya rasa okey, malam pada hari Ahad yang lepas saya tidak dapat ditangkap oleh polis kerana perhimpunan menyokong kerajaan negeri Selangor mengembalikan hak air kepada rakyat itu. Jadi saya ingat mungkin malam ni, tapi saya difahamkan malam ni sampai 10.30. Jadi saya 2 minit lagi saya ingin beri sedikit maklumat tentang isu air di negeri Selangor. Saya bercakap ini adalah kerana kita semua ni orang penduduk KL, penduduk Kuala Lumpur termasuk Wangsa Maju, kita air yang kita guna ini adalah daripada pad dari Syabas. Jadi kalau bila Syabas menaikkan harga air, kita semua kena. Sebenarnya kalau bukan kerajaan Pakatan Rakyat, kalau bukan kita jadi kerajaan di negeri Selangor, sebenarnya pada 1 Januari pada tahun lepas, harga air di Kuala Lumpur dan juga negeri Selangor sepatutnya naik 37%. Gila tu! Dan ini tak cukup lagi tau. Pada tahun 2012, ia akan naik lagi 25%. Lepas tu pada tahun 2015, naik lagi 20%. Selepas itu setiap 3 tahun naik 10%, macam top. Ini adalah harga air yang kita akan hadapi. Jadi itu sebabnya kita tak tahan, kita tak rasa ini memang tak patut bagi Syabas untuk mengenakan harga air yang tidak berpatutan, yang terlalu tinggi kepada kita semua. Itulah sebabnya kerajaan negeri Selangor ingin membeli, ingin mengambil alih syarikat Syabas dan juga 3 lagi syarikat air di negeri Selangor. Jadi saudara-saudari, saya hanya ingin beritahu anda semua bahawa semasa perundingan di antara kerajaan negeri dan juga Syabas diteruskan, saya ingin minta sokongan daripada saudara-saudari kerana kempen tanda tangan air dan juga kempen menyokong kerajaan negeri Selangor mengambil balik syarikat air ini akan diteruskan, dan saya mohon kerjasama daripada saudara-saudari yang merupakan pengguna air Syabas ini untuk memberi sokongan penuh kepada kerajaan Pakatan di Selangor untuk mengembalikan hak air kepada warga Selangor dan Kuala Lumpur. Supaya kita boleh mendekatkan dan mengurangkan air kepada penduduk di Kuala Lumpur dan juga di Selangor. Jadi saya ingin berhenti di sini kerana kita nak menanti-nanti, kita telah lama menanti-nantikan ucapan daripada Ketua Pembangkang Parlimen. Sekian, terima kasih. Terima kasih.